Assalamualaikum guys. Okey, bertemu lagi kita di dalam channel The Arclan. So, macam mana korang semua? Sihat ke tak? Saya harap korang semua sihat saja dekat rumah eh. Okey, kepada semua subscriber The Arclan, terima kasih saya ucapkan atas sokongan yang telah korang berikan selama ini. Dan kepada yang baru hadir ke channel The Arclan, selamat datang dan saya harap korang juga boleh consider untuk subscribe channel saya ni eh. Okey, cepat subscribe channel The Arclan, ramaikan lagi, kita dah menghampiri road to 2,000 subscribers. Okey, dan tujuan untuk video kali ini hanyalah untuk sebagai reminder untuk mengingatkan korang bahawa giveaway Master Diabolos dah on sekarang eh. Kita dah on semula giveaway ni. Maaf atas kelewatan untuk memilih pemenang sebab benda di luar jangkaan, di luar kawalan. Kita ada wabak coronavirus, COVID-19, so terpaksa tangguhkan sebab PKP kan, kita kena duduk rumah. So sekarang beberapa peraturan telah dilonggarkan, kita dah boleh bergerak merentas daerah. So supplier saya Encik Syahidan yang berada di Kedah, dia sekarang dah boleh berniaga macam biasa. Dia dah boleh ambil stok Master Diabolos dekat kedai dia lah eh. So dia dah boleh ambil. So dia cakap dah boleh post kepada pemenang giveaway lah. So dekat depan tu adalah Master Diabolos. So ini Master Diabolos jenama Flame. Untuk korang menangi, ada 5 yang saya memang nak bagi kepada korang. Itu daripada The Arclan. So 5 pemenang Master Diabolos akan dipilih. So nampak ni, ini left spin, ini right spin eh. Left spin dan right spin mode Master Diabolos Flame memang sama serupa macam Takaratomi. Untuk korang menangi, jangan lupa. So macam mana cara nak sertai? Masih sama lagi, saya on giveaway ni lagi sehingga saya rasa saya nak stop. Tak lama ni, paling lama pun mungkin lagi seminggu saya akan pilih pemenang. So kat mana korang nak sertai dan apa syarat-syarat dia, korang pergi cari, gali balik video The Arclan, video reminder giveaway eh, video reminder giveaway, video pengumuman giveaway eh, sempena 1500 subscribers. Ok, dekat situ saya ada buat giveaway Master Diabolos, ada 5 unit, korang boleh join lagi kat situ eh. Ok, dan sempena kita menghampiri 2K, Encik Syahidan dengan berbesar hati nak sponsor lagi 5 hadiah. So total sekarang sempena 2K subscribers ni, kita ada 10 hadiah. So 5 Master Diabolos yang sponsored by The Arclan daripada saya, dan 5 lagi random Beyblade daripada Encik Syahidan. So total kita akan ada 10 pemenang eh. Macam mana cara nak sertai? Saya akan pilih 10 pemenang daripada video giveaway Master Diabolos tu kan, yang sempena 1500 subscribers. So dan korang pula, tanggungjawab korang, kalau nak join, pergi tengok video tu, tengok syarat-syarat dia, apa korang kena buat, completekan task korang dekat video tu. Dan kalau korang dipilih sebagai pemenang, jangan lupa untuk feedback kepada The Arclan, sama ada melalui Facebook The Arclan ataupun Instagram The Arclan eh. Bagi tahu, kira respon kat situ, cakap korang dah menang, saya nak alamat, nombor telefon, detail lah untuk saya postkan hadiah tersebut. Kalau korang tak respon, macam mana, saya bagi mungkin dalam masa 5 hari tak respon, saya akan pilih pemenang baru eh. So saya harap korang dari video ini, korang sentiasa follow The Arclan, sebab bila-bila masa saya akan umumkan pemenang. Follow, jangan sampai korang tertinggal. Dah dipilih sebagai pemenang tapi korang tak respon, so tak ada rezeki, hadiah tu saya kena pilih bagi kat orang lain eh. Okey, itu saja reminder reminder giveaway saya pada kali ini. Saya cuma nak ingatkan balik kita dah on balik giveaway channel The Arclan. Saya nak minta maaf sebab lambat, lama dekat 2-3 bulan tak silap, 2 bulan kot daripada giveaway tu tak dapat nak pilih pemenang. Terima kasih atas kesabaran korang. So atas kesabaran korang, saya belanja lagi 5 lagi hadiah. So total sekarang ada 10 hadiah. 5 Master Diabolos dan 5 random Beyblade daripada Encik Syahidan eh. Okey. So macam saya bagi tahu juga, korang boleh support Encik Syahidan. Ini nombor telefon beliau, boleh tanyalah Beyblade apa dia ada. Katanya Super King Beyblade pun dia dah start masuk, sebab saya dengar dia ada sedikit kesukaran lah eh. So
So kita pun tahu PKP ni kalau orang yang makan gaji, memang orang yang makan gaji mungkin senang hidup. Juga orang yang kerja sendiri memang akan menghadapi kesukaran eh. So kalau korang yang mana ada duit tu nak support, belilah Beyblade daripada dia eh. Sebab dia punya pendapatan pun terganggu sebab coronavirus ni eh. Okey, itu saja daripada saya, channel The Aklan, sempena reminder giveaway. So ni saya remind kali kedua eh. Sebelum ni saya remind kat video unboxing, ini saya remind lagi video khas supaya korang tak terlepas. Dan paling saya risau kalau korang menang tapi korang tak respon, habis hadiah tu pergi ke orang lain. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Jika suka channel ni, tolong consider untuk subscribe channel The Aklan eh. Tekan button bell supaya tidak ketinggalan dengan notifikasi daripada channel saya. Okey, sampai jumpa lagi di review akan datang. Macam biasa, Assalamualaikum. Peace.